Assalamualaikum semua. Okey, pagi ni kita nak buat kerja-kerja menukar capacitor yang rosak, reactor, power factor regulator, dan itu di bahagian sebelah kontaktor yang rosak. Kita tukar barang-barang yang rosak yang korang datang test tu hari, datang check tu apa yang rosak tu. Kita dah beli barang tu, kita akan tukar hari ni. Itu di sebahagian sebelah LV. Okey, untuk HV kerja ini kita dapat terima aduan daripada klien kita, voltage tinggi. So, voltage tinggi apa yang kita tengok kat sini, dia punya voltage tinggi lah. So kita kena tukar tap dekat transformer untuk merendahkan voltage pada LV side. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi. Inna rabbana. Ini kita akan melakukan kerja-kerja penukaran kapasitor bank yang rosak dan kita perlu buat switching lah pada LV side. So sebelum kita nak buat switching, kita kena pakai FRS untuk perlindungan lah. Okey, kita dah selesai memakai PCB yang dekat. So sekarang kita akan mulakan lah switching pada LV side . Buat tekanan kapasitor yang rosak dekat LV room. Okey, ini adalah barang-barang yang kita telah sediakan, iaitu antaranya ialah Shizuki capacitor bank slim type yang akan kita gunakan pada hari ini. Seterusnya kita ada juga power factor regulator. Power factor regulator 12 step yang diminta oleh klien lah. Kita semua barang-barang ni kita beli sebab klien minta. Okey, ni adalah power factor regulator. Seterusnya kita ada juga kontaktor. Sekali kita ada ni reactor yang berbeza saiz. Selepas kita lakukan sedikit ujian hari itu dan dapati ada beberapa reaktor yang telah rosak. Jadi kami telah beli barang tersebut dan akan buat sekarang pada hari ini. Okey, jadi kita boleh teruskan lah kerja. Let's go. Okey, ni adalah power factor regulator yang telah disediakan. Wiring dia ni adalah untuk yellow face, blue face, dia punya CT, dan ini untuk dia punya exhaust fan kat belakang.
Inilah wiring dah siap pasang. Power meter regulator brand Mikro. Terima kasih kerana menonton video kami. Jika anda ada pertanyaan, boleh email kami di admin@aztechpower.com. Anda juga boleh lawati Facebook kami Aztech Power Sdn Bhd atau layari website di www.aztechpower.com. Sila like, share dan subscribe channel YouTube Aztech Power untuk video-video yang lagi menarik selepas ini. Terima kasih.